keinginan seseorang memiliki kenderaan lasak ataupun kenderaan pickup truck selalunya berkait rapat dengan pekerjaan harian atau keperluan seseorang itu. Tetapi dalam dunia masa kini, memiliki sebuah pickup truck tak semestinya melambangkan seseorang itu harus melakukan pekerjaan-pekerjaan yang lasak atau harus melalui kawasan ataupun area yang lasak. Kini, pasaran terkini selalunya telah membekalkan kepada kita pemilik-pemilik truk sebuah keadaan yang agak berkait rapat dengan sebuah kereta ataupun kenderaan yang mewah. Maka atas fakta itu, kita akan membawa anda melihat sebuah kenderaan yang kita bawakan untuk anda hari ini, iaitu Ford Ranger Platinum. Saksikan. Okey, dalam pemberian barangan-barangan mewah untuk cerita, untuk kereta ni atau kenderaan ni, nombor satu, saya kagum dengan sistem infotainmentnya, yang mana anda juga dibekalkan dengan Apple CarPlay dan Android Auto, yang mana boleh menghubungkan dengan alat peranti anda. Dan tapi banyak perkara-perkara lain seperti wireless charging untuk handphone, dan dia ada USB charger di bahagian belakang, selain mempunyai blower aircon di bahagian untuk penumpang belakang. Tetapi dalam pada tu, saya dapati macam seolah-olah macam Ford Ranger ni tertinggal satu perkara yang boleh dikatakan mewah untuk para pemandunya atau para pemiliknya, iaitu tiada sunroof. Yang itu saya agak heran sikit lah. Kalau ada sunroof, saya rasa kereta ni boleh katakan lengkap lah untuk kesemua keperluan yang anda inginkan dalam sebuah kereta yang mewah. Tak dapat tidak, kita terpaksa berceritakan tentang prestasi enjinnya. Selain ianya seperti dalam brosur mengatakan ialah 2.0 ataupun 2000cc, B-turbo ataupun bi-turbo, daripada segi pemahaman saya, makna itu menggunakan turbo berkembang mungkin. Tetapi anda masih lagi diberi pilihan untuk membuat pemanduan daripada segi untuk ekonomi, daripada segi ekonomi, fuel ekonomi ataupun untuk menjimatkan bahan api, dan juga mempunyai mod-mod enjin yang lain, termasuk mod pemanduan yang biasa untuk mana-mana pickup truck, iaitu daripada 2 roda ke 4 roda. Dan mempunyai satu lagi level di mana menggunakan, walaupun menggunakan 4 roda, ianya lebih berkuasa terutama untuk pemanduan khas di kawasan-kawasan off-road, kawasan-kawasan berbatuan yang kata orang tu lebih ekstrim. Jadi secara kasarnya, Ford Ranger ini bukan saja Ford Ranger atau pickup truck yang biasa, ianya Ford Ranger Platinum yang memberikan anda satu ambience ataupun keadaan sebuah kereta mewah, tetapi juga mempunyai prestasi yang agak baik untuk sebuah pickup truck. Jadi ini boleh cakapkan all in one. Ketika membuat pemanduan Ford Ranger Platinum ni, daripada segi kedudukan tempat duduk sebagai seorang pemandu, memang kata orang tu memang tak ada beza langsung lah kalau dibandingkan dengan memandu apa jenis kereta pun sama je. Dan terlanjur pula dengan harga pasarannya, iaitu lebih kurang RM183,848 tanpa road tax, tanpa insurans dan juga kos pendaftaran. Ianya boleh dikatakan dalam kategori kereta yang mewah, kerana selain mempunyai bantuan elektronik, seperti bantuan pemanduan elektronik, sistem keselamatan seperti kebanyakan kereta-kereta waktu zaman kini, yang mana terdapat pemanduan bantuan memandu dalam lorong, ataupun daripada segi sistem amaran jarak antara kenderaan, cruising dan beberapa sistem bantuan pemanduan elektronik yang lain, kereta ini juga memberikan keselesaan daripada segi ruang.
Dan satu lagi perkara yang kalau dah terlanjur di pasaran Malaysia ini, kalau dikatakan sebuah kenderaan mewah atau kenderaan yang agak eksklusif, seat ataupun tempat duduk dibekalkan dengan balutan kulit, yang mana bagi saya masih lagi mengekalkan bahawa pendapat saya bahawa seat berkulit ini tak patut pun dibuat di Malaysia, kerana kita terlalu panas di luar masa-masa kereta daripada keadaan parking akan terbakar lah bahagian-bahagian punggung anda. Tapi dah di Malaysia ni memang kita pasang seat daripada kulit dan terus tahapnya dikatakan eksklusif. Jadi inilah dia antara perkara-perkara yang menarik tentang Ford Ranger Platinum ini. Sebuah level yang agak kayangan bagi peminat-peminat truck ataupun pickup truck. Dan ini sudah pasti memberi satu kelainan daripada jenama-jenama truck yang berada dalam pasaran Malaysia. Ada satu lagi perkara yang menarik yang nak saya ceritakan tentang Ford Ranger ni. Terlanjur ianya adalah dalam kategori kenderaan yang agak kayangan ataupun eksklusif. Ianya didatangkan dengan beberapa sistem elektronik yang bagi saya agak menarik, iaitu nombor satunya didatangkan secara standard di bahagian tempat letak barangan di bahagian belakang atau di bahagian luar. Ia ada penutup ataupun shutter yang boleh dibuka ataupun ditutup dengan menggunakan sistem elektronik, sama ada menggunakan anda punya senama controller, remote control, ataupun terdapat tombol switch sama ada di luar dalam, di luar bahagian dalam dan juga di bahagian dalam kabin kereta. Dan itu adalah satu yang sangat menarik, kerana selalunya kita dapat lihat untuk pemandu-pemandu atau pemilik truk yang lain, mereka terpaksa beli aksesori ataupun satu cover yang di pasaran luar untuk melindung barang-barang mereka yang letak di luar tu daripada cuaca lah, daripada hujan ataupun daripada panas. Tapi untuk Ford Ranger Platinum ni, dia datangkan secara standard dan akhirnya juga mempunyai sistem elektrik yang mana ia boleh dibuka tutup dengan menggunakan remote. Penggunaan bahan api untuk Ford Ranger ni, yang seperti anda tahu, ia menggunakan diesel. Dan kalau kita lihat pada meter yang tertulis pada meter ni, saya telah secara purata telah menggunakan 12.5 liter untuk setiap 100 km. Agak okey lah, dia tak ada lah terlalu jimat sangat. Lagipun saya baru ini masuk hari yang kedua ke saya memandu kereta ni. Jadi dalam lingkungan 12.5 average satu setiap liter, 12.5 liter untuk setiap 100 km, ini boleh dikatakan agak okey, tidak terlalu kuat lah. Tapi sebenarnya terpulang pada pemanduan anda juga. Kalau anda dengar ada turbo dan ada mode-mode sport ataupun mode yang kata orang tu boleh lebih berkuasa, sedap tekan, ataupun dalam bahasa Inggerisnya heavy footed. Kalau you are heavy footed, memang tak akan jimat lah. Semua ini terletak tak kita sebenarnya. Okey, sebagai kesimpulannya, adalah menjadi satu yang agak pelik, kerana keadaan sekarang, pasaran sekarang mahukan sebuah kenderaan yang mewah, kalau boleh dalam interior ataupun dalam kawasan dalam kabin. Jadi kita nakkan aircon, kita nakkan pelbagai fungsi elektronik yang boleh membantu kepuasan daripada segi pemanduan, dan juga sistem-sistem infotainment yang mana seperti dalam Ford ini dihidangkan dengan sistem infotainment yang papan pemukanya sebesar tablet. Jadi kemacuan, kata orang tu, yang menjadikan sebuah kereta yang agak lasak, kini telah menjadi sebuah kereta yang mempunyai luaran yang agak lasak tetapi dalam ini sistem-sistem ataupun fungsi-fungsi kemewahan. Jadi terpulang pada diri sendiri, tepuk dada tanya selera. Kita bertemu lagi dalam sesi-sesi akan datang. Assalamualaikum.